guys, assalamualaikum guys. Selamat petang, selamat datang ke channel aku Jebat Podium. Okey. Hari ni aku mancing lagi. Aku mancing dengan Afiq. Aku pun baru sampai, tunggu Afiq ni. Okey, hari ni aku mancing kolam. Okey. Tapi kolam lain, kolam ni korang semua tahulah. Aku buat first time mancing kolam ni. Kolam section 24. Okey. Dengan cerita sini ikan dia memang monster-monster guys. Okey. So aku pun nak cuba test aku punya rod baru, baru sampai, rod murah je guys. Ni. Nampak. Papan kaki guys rod aku. Mesin ni tak sampai lagi, tapi tak apa aku pakai mesin Afiq dulu. Jom kita parking dalam dulu. Okey. Apa nanti aku update. Ciao. Bring that ass back like a boom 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 boom. Okay guys, aku dah set up, dah siap set up ni. Okay, umpan aku pakai umpan geli, kepala geli guys, dah siap potong. Afiq punya ramuan. Okay, ni rod aku, rod Limax, besar baik, 8 kaki. Ini satu-satunya rod paling besar aku ada. 15-40 guys. So aku nak cuba baling dulu, sana kan? Jangan kena pelampung orang guys. Bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day. Cast pula. Mantap cuy. Jauh guys. Ha? Alamak, habis tu. Ada tali orang guys. Sini, kolam sini. Kolam sini kecil sikit guys. Kolam sini tak macam kolam batu-bata. So kau kena tengok sikit orang punya pancing. Okay guys, set up dan kita tolak ni. Harap-harap ada sambaran guys. Sekarang ni kita tunggu, okay? Ciao. Okay guys, ada guys. Oi, cepraya. Oh, dia tarik guys. Tak besar ni. Kecil ni. Oi, red tail. Kecil ni. Oi, sorry. Ni? Tak engkau lah aku. Tak, aku masuk je. Oh. Okay dah. Okay guys. Alright. Ah, lagi furang lah saya rasa bang. Okay guys. Oh, tak besar mana. Oh, macam lembu guys. Okay, thank you guys. Okay guys, jom kita sama mancing. Keli bersemut guys. Yang bersemut yang sedap ni guys. Okay. Cangkuk. Betul guys. Tak cangkuk dia betul, terbang dia. Okay. Jom kita pancing. Tak payah pancing jauh-jauh. Paling dekat-dekat ni je guys. Situ je. Rod aku ni nampaknya memang mantap lah guys. Tarik ikan macam tak ada apa lah guys. Okay. Letak. Tolak ke atas. Ready to rembat guys. Okay. Tunggu. Oi, tak tahu guys kenapa ni guys. Fake. Ui, kuat guys. Tahu aku babe. Tak nampak lagi. Si bayi tak masuk alam. Ui, kuat guys.
Terkejut abang guys. Ini macam retail ini. Ha? Retail. Root kuat, aku yang tak kuat. Apa? Oi guys. Mana mau lari guys? Road RM75 tau. Okay guys. Oi toman ke? Ku kuat guys. Oh babun guys. Oh. Yang ni bawa unlock guys. Dia kena gambar. Yang ni kena gambar. Tarik, tarik, tarik. Ada apa emang? Ludah-ludah guys. Aku kena pergi sana. Aku tak boleh lawan dia. Aduh. Pergi sana. Pergi sana. Kau kena pergi sana. Kena pergi sana. Ikut dia. Ikut dia. Bagi straight. Ikut dia. Cakap kiri. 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 Kau kena pergi sana sebenarnya. Kau tak boleh fight. Kau dah lari sana, pergi terus sana. Okey. Oh. Jangan gendu. Tarik guys, daripada sebuah hidup aku tarik macam ni. Aku tak boleh tarik macam ni guys. Jangan gendu, jangan gendu. Pelik eh, macam biasa lah, dah dekat depan lah. Macam biasa, macam biasa. Aku dah penat dah. Aku dah penat dah. Pergi sana, pergi sana. Weh, marah orang. Tarik cepat, tarik cepat. Boleh lagi, boleh lagi. Tarik dari sini. Besar ni kan? Ikan apa ni? Supaya. Babun, babun. Tuhan ku. Apa? Dia dah depan, kau jangan pang sangat. Macam biasa, tenang. Yeah. Kau pula yang penat. Tak apa, yeah. Dia lari, ya. Aku tak. Aku tak. Aku tak. Satu korang lah. Ha? Nak pas ke? Mampu ya? Tolong Fik. Apa? Aku tak boleh. Tukar. Tak penat guys, aku dah tak lagat. Kemat profesional dia perlukan guys. Oh. Ya Allah guys. Siapa ini? Oh guys. RM12 guys. Okay guys. Afiq punya ni dah naik guys. Dah lama sangat dia rehat guys. Cari drag eh?
Dia pakai BC guys. Pakai BC. Cair BC dia guys. Aduh. Aduh. Mampus kau kena 12 kilo Rafiq. Ha? Break keluar guys. Ketak wey. Wih, aku ambil tangguh eh. Wey, babun guys. Eh, lagi besar ni guys. Jebat strike guys, jebat strike. Ini kecil guys. Hei, jebat strike guys. Ikan apa? Tengok lu, dia punya muka. Oh, red tail. Nampak ekor, sekejap. Macam, berapa ekor dah? Tak tahu, 5 ekor naik ekor. Okay, ngam. Bunyi lembu. Okay guys, sekarang ni Afiq tarik aku punya joran. Aku penat guys, aku tak larat tau. Macam ke red tail. Macam ke tengok guys. Aku memang aku penat lah guys tarik ikan di sini. Bukan sebab kata soboh apa guys. Memang aku tarik ikan kat sini tak banyak macam dekat bata-bata, tapi ikan kat sini guys size. Aku baru tarik 5 ekor ya guys ikan kat sini, tapi aku dah penat gila. Tadi ikan dah makan lucut, aku sambil bersorak tu. Yes, lucut. Kata tak? Sebab aku dah tak larat tarik ya guys. Kau tengok. Ini dia ni dah yang banyak pengalaman mancing kolam. Aku ni kalau sini baru first time guys. Aku dah tengok dalam YouTube session 24 nya ikan-ikan memang besar-besar, tapi aku tak experience benda tu. So hari ni aku experience sendiri guys benda ni. So 5 ekor tu bagi aku dah terlampau ekstrim lah. Aku bayangkan nak hadap 12 jam guys. Memang tak lah kan. Memang tak lah aku nak hadap macam tu. Saiz macam ni guys. Kau tarik 3 ekor pun guys, kau dah jemur dah. Alhamdulillah. Okay guys, ni jiran kita sebelah sini pula guys. Uncle ni, kau tengok joran uncle ni. Guys, mantap guys. Oh, kuat guys. Jangan duduk belakang guys. Putus tali ni kena muka guys. Woi, si guys, duduk dia. Woi yo. Cepat ya. Wush. Wow. Berbunyi drag guys, cair guys. Belum nampak lagi. Oh, tu sudah. Apa tu siapa ya? Lagi dia tak mau naik. Oh, siapa ya? Oh, guys. Joran aku dah makan je. Ah, sepupu aku tarik. Ah, bawa sampai ke Johor guys. Oh, double strike guys.
Ha, cikgu pun naik guys, pupu aku pun naik guys. Jaga Jai, Jai. Ha. Mantap coy. Double strike coy. Afiq. Afiq dengan sepupu aku, Jai. Ikan apa Jai? Oh. Alamak, Jai, Jai, kau ambil tangguh ya. Itu kena beli baterai kan? Tak ada hal kan? Aku jemput lagi, dia nak pergi sana. 12 kilo guys, tarik. Kecil, kecil, kecil. Tapi retail kan? Mana dulu ni? Ni dah yang ni dulu guys. Ha. Jangan pacak pinggang guys. Cendul, cendul. Ha. Alhamdulillah guys. Tolong angkat guys. Patah pinggang ni guys. Jai, pelaya atas tu. Double strike guys. Okay guys, ni jigan kita orang kat sebelah. Aku tak tahu ikan apa yang berada ni tarik. Patin, ah Mekong, ah Mekong. Suspek Mekong guys. Oh, monster ni guys. Suspek memang monster gila. Oh, tengok dia, abang ni tarik. Ha. Ui, dia punya drag guys. Ui, sadar babe. Besar guys. Oh, bukan selalu dapat tengok ikan macam ni guys. Ush. Oh, guys, semua bagi kerjasama guys, kan? Kita sesama mancing ni kerjasama penting guys. Oh, aku tak tahu ni ikan apa. Ha. Uish, kena silip. Guys, dia punya tarik. Weh, kena atas guys. Kena atas. Alhamdulillah guys. Masuk, masuk. Tak masuk lagi. Syukur lagi. Weh, putus. Nasib baik dah naik guys. Tali putus guys. Yes. Tali putus guys. Oh, naik guys. Kalau dah rezeki. Mantap coy. Wah, tu dia. Nice, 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 nice. Oh, slow, slow, slow. Apa ni? Wey, siakap guys. Getang, getang, getang. Macam mana? Road dulu, sak? Dulu, ha? RM70 guys. Wah, kejut aku. Mancing haruan mana lebih bising dul. Tak cari tempat berada ni. Kenapa? Ya, dia layan. Kan haruan tak ada lebih bising, ikan lari kan? Tak, semua ikan lari pergi kan. Ha, ikan pergi belah sana. Pergi belah sana. Ha, dah timbul guys. Sebab lagi tu, kena dua ekor lagi slender ni. Eh, belah sana pun tarik lah, babe. Jangan pergi sana. Aduh, sorry, sorry, sorry. Kau ikut ikan tu. Asyik main dia patah balik. Aduh. Kena je aku tadi pun best. Okey, Jai. Okey. Okey. Steady. Eh, apa tongkat? Eh, tongkat. Tangguh. Dah tangguh ni hilang. Tuah, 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 tuah. Wuih, seminit 40 saat. Ini dah separuh rakam ni guys.
Layan lu, layan lu, layan lu. Okay, Tangguh is coming guys. Tangguh is coming guys. Layan guys, layan, layan. Kui, Copraya guys. Okay, gulung. Lawan. Okey. Mantap cuy, naik guys ikan dia. Okey guys, Kubo dah habis pancing kan ni. Alhamdulillah hari ni strike tak banyak tapi saiz-saiz babun-babun guys. Saiz memang monster-monster. Okey, sampai aku terpaksa panggil khidmat substitution guys. Pemancing simpanan guys untuk tarik ikan. Aku pinggang dah sakit kan guys. So apa yang aku belajar ini, banyak ilmu guys aku belajar ini guys, cara nak tarik ikan. Ikan sini monster-monster guys. So kalau kau salah gaya tarik ikan tu, tangkap pinggan guys. Ha betul. So Afiq banyak bantu aku lah. Sampai tadi ikan strike pun aku dah tak angkat guys. Apa tak sanggup lah. Jai tarik eh. Tolong tarik. Ha. So sampai sini je dulu video aku hari ni. Harap korang enjoy. Dan kalau korang betul-betul nak fight ikan, datang kolam section 24 ni guys. Confirm takkan kumpau. Confirm tak kumpau guys. Saiz paling kecil aku dapat tadi agak-agak dalam 7 kilo, 8 kilo. Yang paling kecil guys yang aku dapat. Okay, sampai sini je. Kita jumpa lagi next video. Ciao. Mantap guys.